Beralih ke perkembangan COVID-19, jumlah kes pulih mengatasi kes baharu hari ini dengan 900 kes pulih berbanding 834 kes baharu. Dan ini menjadikan jumlah kumulatif kes pulih 23,120 kes bersamaan 69.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Manakala jumlah kes positif kini 33,339 kes. Ingin dimaklumkan daripada 834 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 3 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara yang melibatkan 1 warga negara dan 2 bukan warga negara yang tiba dari negara Amerika Syarikat 1 kes, negara India 1 kes dan Indonesia 1 kes. Jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan pula adalah 9,968 kes. Sehingga kini terdapat 91 kes positif sedang dirawat di unit rawatan rapi. 32 kes memerlukan bantuan pernafasan.